بسم الله الرحمن الرحيم الى حضره النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم شاء الله لهم الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل العقلة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى اله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرب العظيم والرسول الكريم والملائكه المقربين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ قل بيدي قلت حيلة أدركت لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير الحمد لله malam مني kita bersyukur فلله الله سبحانه وتعالى يعني telah menyambungkan lagi majlis kita setelah kita cuti disebabkan ujian yang sedang melanda kita. Alhamdulillah, Nari Kedah kembali pulih seperti biasa. Pada malam ini kita berada pada muka surat 6 atas sekali. قال المؤلف رحمه الله تعالى طلبت هناك كتابة الشيخ أرسلان الدمشقي رحمه الله تعالى فتا اللهم صل على سيدنا محمد الشريعة جعلت لك حتى تطلبه منه به تعالى لك والحقيقة له حتى تطلبها به له عز وجل حيث لا حين ولا أين فالشريعة حدود وجهاد والحقيقة لا حد ولا جهة استثنينا نصلي رحمه الله تعالى من fas syari'atu ju'ilas laka syariat itu dijadikan untukmu hatta tatlubahu minhu bihi ta'ala laka untuk engkau mencarinya daripadanya dengannya laka dan pahalanya adalah untuknya. Wal haqiqatu sementara hakikat itu lahu adalah untuknya. Hatta tatlub hatta tatlubaha bihi untuk untuk mencarinya bihi dengannya lahu untuknya azza wa Jalla haitsu la hina sekira-kira tidak ada la hina, tidak bermasa wala aina dan tiada bertempat fa syari'atu hududun wa jihadun maka syariat itu dia ada batasan dan dia berarah wal itu sementara hakikat itu la hadda tidak ada sempadan wala jihata dan tidak ada arah kalau tuan-tuan nak pakai kitab di belakang tu tengok ada tengok ada kitab belakang tu kotak tu ada kitab siapa-siapa yang nak boleh pakai kitab qala dia ada terjemahan dia tu. Bukan, bukan saya baca kitab Arab tapi dia ada terjemahan dia. ساجدوي إن قال المؤلف رحمه الله تعالى: الشريعة جعلت لك حتى تطلبه منه به تعالى لك والحقيقة

syariat dijadikan untuk engkau. Syariat Allah buat untuk kita. Untuk kita tu maknanya untuk manfaat kita. Untuk habuan kita. Tu man asy-syari'atu ju'ilas laka. Apa dia? Habuan syariat pada kita. Yang Tuhan kata syariat itu diciptakan untuk engkau. Syariat itu diciptakan untuk hambuan engkau. Syariat diciptakan untuk engkau mendapat manfaat engkau. Allahumma salla ala rasulillah. Apa dia yang dikatakan manfaat kita dengan syariat diciptakan untuk kita?

Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Mencari ni bukan makna Hilang yang dicari Ataupun tak ada Kita nak cari Bukan makna macam tu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Maknanya Syariat Tuhan buat untuk kita mengguna pakaian syariat untuk kita nak dapatkan Allah itu maknanya kalau Allah Subhanahu Wa Taala tidak mencipta syariat macam mana kita nak mencari Allah macam mana kita nak mendapatkan Allah syariat ni dia ialah dia ialah rangkuman hukum yang lima yaitu Allah salli ala Muhammad wajib sunat haram makruh harus depan hukum yang lima ni hukum syarak dalam hidup kita ni kita kena belajar dan kita kena tahu apa dia perkara yang wajib pada kita? Apa dia benda yang sunat hukum dia? Apa dia yang haram hukum dia? Apa dia yang makruh hukum dia? Dan apa dia yang, harus kita buat? Lima hukum semua dia tanya. Hukum lima. Baik. Apa hukum bersyariat? Wajib bersyariat wajib bersyariat ataupun dalam bahasa yang lain syariat ialah pakaian kita mesti yang dilihat luaran kita kita bersyariat contoh orang perempuan wajib menutup aurat jadi menutup aurat itu ialah pakaian muslimah Tutup aurat pula biar betul dengan syariat. Ada orang tutup aurat, dia kata dia tutup aurat. Tapi tak menepati SOP syariat. Tak kena dengan syarak. Bukan kata pakai tutup badan semua tu orang tu telah dikatakan bersyariat. Kalau dia bungkui badannya, dia balut badannya, tapi kalau tak menepati syarak, tak menepati syariat, dia masih berdosa. Contoh, dia pakai baju ketat. Orang perempuan pakai baju ketat. Kalau dia gemuk, nampak gemuk dia. Kalau dia kurih, nampak kurih dia. Berarti bentuk badan dia tu ikut baju dia. Baju dia ikut badan dia. Walaupun dia telah menutup semua badan dia, dia masih dikira buka badan dia. Dia masih dikira buka aurat dia. Sebab bentuk badan dia, orang tahu. Bentuk macam mana. Dia dikatakan masih belum bersyariat. Sebab dia masih belum mengikut SOP syariat. Ataupun dia pakai baju tutup habis. Tapi jarang. Nipis baju dia. Dia masih dikata belum bersyariat. Ataupun pakai tudung juga. Pakai tudung juga. Habis semua. Daripada atas ni sampai ke bawah semua Lapuk besar dan orang tak tahu pun macam mana rupa bentuk badannya. Dia kurus je, ya, tapi dia pakai jubah besar tu orang kata dia gemuk. Contoh. Tapi tudung dia tidak menepati syarak. Dia pakai tudung tiga segi. Tiga segi sekat ni ya. Ni. Ha bahagian ni nampak lagi. Dia masih belum bersyariat. Sebab keadaan orang mumpah tutup aurat, dia mesti pakai tudung yang melebihi bawah paras dada baru menepati syarat. Okey, syariat ni dia mesti jadi pakaian kita. Orang lelaki lelaki pakai pilah macam mana pun kalau auratnya tertutup dia disebut dengan bersyariat. Orang lelaki auratnya antara pusat dan lutut. Dia pun jalan tengah-tengah pekan padang serai. Seluar atas pusat. Kaki sampai bawah parah lutut. Baju tak pakai. Contoh nak kata apa? Tengok orang mana tu. Orang kali, orang tak kena tanya. Gila apa? Eh. Segi itu aurat, kena dah. Tapi segi muru'ah, kena ambil kira-kira dia ni ada agama ada muruah agama dia panggil din muruah ialah maruah kita kembak tu dia, dia kena kembak tu orang yang beragama tapi tidak ada muruah tak sempurna agama dia muruah ni apa muruah ni kita dikira jatuh pada pandangan orang kalau kita buat macam tu Hatta kata Imam Syafi'i radhiyallahu ta'ala anhu Allah ala sinar Muhammad Kalau orang tanya oh, Berapa umur kamu Kamu hamba umur kamu berapa Kamu dikira tidak bermaruah Kata Imam Syafi'i radhiyallahu ta'ala anhu Laisa minal muru'ati An tukbir bisini. Bukanlah dikira bermaruah Kamu menceritakan umur kamu berapa Pasal apa? Orang tanya contoh. Berapa agak-agak umur? Kita pun kata, soalan sama. Cuba teka. Dia, dia pun teka. Dia kata 52. Kita kata tak. 58. Kita kata tak. Bila dia tanya umur berapa, kita jawab tak, tak, tak. Akhirnya tu umur berapa? Kita pun kata Salah senyum Muhammad Lima puluh empat. Contoh. Oh, muda lagi. Kita ambak lima puluh empat sebab kita nak bagi dia kata kita tua. Tengok, tengok dia kata muda lagi. Rasa macam mana? Tak marah juga. Lah. Ataupun, kita habang umur 54, kita harap dia kata muda, dia kata tua, dah rupanya no. nak marah juga kan. Maknanya, umur ni habang, maibkan kita. Lepas tu, banyak orang kata, umur apa? Rahsia. Ha, sebab dia jaga muru'ah. Tuan-tuan, Allah SWT. Kita ni tak tikan rumah ikut. Cuma duduk depan kedai nombor Duduk depan kedai tikam nombor ekor Apa nak kata? Petang-petang duduk tahun tu Kita tak tikam nombor ekor Kita orang agama Ada agama Tapi duduk tahun tu tak ada maruah Pasal nanti orang lintih orang kata Apa tu ajihnya duduk tahun tu? Tikam lah. apa? no? Sebab itu Allah salli ala sayyidina Muhammad syarak kata Iyyakum wa iyyakum wa mawadhi'at tuham jaga jaga-jaga kamu duduk tempat yang boleh menimbulkan orang tohmah kamu tu syarak kata Iyyakum wa mawadhi'at tuham jaga-jaga duduk tempat yang boleh orang tohmah kamu kata agama kita Allah salli ala sayyidina Muhammad kalau kamu duduk tempat macam tu, orang tohmah kamu, fala talumanna illa nafs. Kamu jangan celah orang lain. Cera, cera, kamu jangan celah orang lain. Tapi celah diri sendiri. Pasal -pas, apa pergi duduk tuan-tuan? Itu nah, kena baca. Tuan-tuan, jadi subhanallah, sebab tu kata, kata ulama, ishabu ashabat din, fa illam tajidu fashabu ashabal muru'ah Bersahabatlah kamu dengan orang-orang yang ada agama. Carilah kawan kamu orang yang beragama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tapi kalau kamu tak jumpa kawan yang beragama. Kata agama kita fashabu ashabal muru'ah. Berkawallah dengan orang yang ada maruah. Bila mana kita berkawan dengan orang yang ada maruah, insyaAllah kita akan jadi orang yang bermaruah. Baik, ini syariat. Contoh. Syarak ni, dia kita kena tahu apa dia yang wajib, apa dia yang sunat. Apa dia yang haram, apa dia yang makruh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Apa yang haram, apa yang makruh? Apa yang harus? Okey. Syariat mesti jadi pakaian kita. Saya teringat dulu masa dulu waktu tu saya terlibat dengan pemuda. Kami dalam musafir. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kami musafir sebelum subuh hari Jumaat. Kalau kita musafir pada hari Jumaat, turun lepas Jumaat, kita dituntut untuk berhenti semayang Jumaat. Tapi kalau kita turun sebelum subuh, kita tak wajib dah semayang Jumaat. Allah SWT. Itu segi hukum. Waktu tu Ustaz Fardinul masih ada. Ustaz Fardinul masih ada. Sekalipun hukum dia boleh kita tak semayang Jumaat dah. Sebab kita turun sebelum subuh. Tapi Ustaz Fardinul tak bagi. Dia kata kena mayang Jumaat. Sebab Apa Sebab takut nanti orang kata apa orang berjuang Islam tak bayar Jumaat. Nampak tak dia panggil? muru'ah. Orang bukan baca, orang bukan, bukan semua orang faham semua. No? Tapi orang tengok hukum Zuhri, eh tak bayar Jumaat tu. No? Itu dia panggil, benda penting. Itu dia panggil, muru'ah pelengkap kepada agama. Allah SWT. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam lepas sembahyang maghrib Nabi keluar daripada masjid Nabi kita SAW bercakap dengan salah seorang isteri dia. Saya tak ingat isteri Rasulullah mana. Kira-kira waktu tu kalau orang tengok orang, orang tak cam dah muka siapa. siapa? Sebab dah gelap. Lintas dua orang sahabat Nabi. Radiyallahu ta'ala anhum. Lintas dua orang sahabat Nabi. Assalamualaikum ya Rasulullah. Dua sahabat ni bagi salam. Lepas dua sahabat ni bagi salam, lepas sikit Nabi panggil. Ni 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 ni. Nabi panggil balik. Dua sahabat tu mai. Bila dua sahabat tu mai Nabi kata, "Ni aku sembang dengan isteri aku ni, kata Rasulullah." Aku sembang dengan isteri aku ni, kata Rasulullah. Nabi sebut nama isteri dia. Kata para sahabat ni, "Ya Allah Rasulullah." Malaikat tu kata takkanlah kami nak sangka tak elok pada Rasulullah tapi Nabi nak ajar walaupun kita bersama dengan isteri kita tapi sangkaan orang tu mungkin ada sangkaan dengan siapa tu Rasulullah siapa yang Rasulullah ni siapa Rasulullah ialah syariah Rasulullah ialah pembuat syariat Nabi yang kata hal ni hukumnya haram hal ni hukumnya harus ni hukumnya wajib tutara nabi syariat nabi peletak hukum syarak pun mengajar inilah syariat jadi subhanallah Allahumma salla ala sayyidina Muhammad maka setiap orang mesti beragama dan bermuruah Allahumma salla ala sayyidina Muhammad Baik. maka syariat ni selaka dibuat untuk engkau. Maknanya untuk kepentingan engkau. Syariat bukan untuk kepentingan Allah. Allah Subhanahu Wa Taala suruh kita semayang bukan suruhan itu nafaatnya balik pada Allah. Tetap hukum wajib semayang. Semayang itu Allah SWT Muhammad kepentingannya balik ke kita. Tu. Allah mengharamkan orang laki-laki tengok orang perempuan, orang perempuan tengok orang laki-laki. Di sebalik hukum haram itu tak balik manfaat kat kita. Tetap tak balik manfaat kepada Allah, tetap balik pada kita juga. Kerajaan contohnya dia buat undang-undang balik kat dia manfaat. No, soalan Sunan Muhammad. Contoh Allah SWT ada Sina Muhammad Tali pinggang keledah Contohnya Topi keledah Apa segala lah emas, Sarung tangan Semua undang-undang ni Balik pada kerajaan Apa balik pada kerajaan Kerajaan ambil manfaat Bila orang meninggal kerajaan ambil cukai Tetap ada manfaat pada kerajaan nampak macam manfaat pada kita. No, kita naik kereta, tarik terpinggang kita tak bila aksiden kita kurang risiko dan sebagainya. Pakai mask kita selamat daripada gejala yang gejala gejala hari ni lah. Nampak manfaat tu balik pada rakyat, sebenarnya kerajaan pun dapat manfaat. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala dia buat hukum tak balik manfaat dia. Allahumma salli ala wa Muhammad. Contoh. Tentang teringin tak negara kita ni diperintah oleh Islam. Teringin tak kita nak tengok negara kita ni Islam memerintah. Walaupun sari nak tengok macam mana Islam memerintah memerintah Malaysia. Sampai tak memerintah lagi ni. Tak memerintah lagi. Islam masih belum memerintah negara kita. Kita nak tengok macam mana orang boleh tinggai motor di luar tu tak cabut kunci. Macam mana orang boleh tinggai kereta orang tak tekai alam pun tak. No? Bila tu? Bila berjalan hukum potong tangan bagi pencuri. Dunia jadi aman. Lah ni masuk dalam rumah pun kena kunci. No? Kunci tu geril pun kunci. Pintu pun kunci. Bilik tidur pun kunci. Berlapih-lapih. Sebab takut. Orang duduk bercerita. Eh, kalau zaman Islam main tah lah. Eh, aman. Di Mekah tu bukan siapa-siapa merani curi masuk. Walaupun kedai tu tutup dengan kainnya. Ada orang merani curi? Tak ada. Sebab hukum berjalan. Kalau mencuri, potong tangan. Allah masya Allah ala Tuan, subhanallah, Allah masya ala Muhammad. Mudah tuan-tuan. Macam mana kita boleh bayang orang tak mencuri dalam jalan hukum kerak tangan? Saya bayangkan macam Allah masya Allah Kalau tangan ni kudung lah, dia curi tuan-tuan. Nak, nak, tak jalankan hukum kerak tangan ni bukan semua kes curi dulu ada menteri kata oh kalau jalan hukum kerak tangan habis potong tangan budak-budak sekolah rendah gulung ha? habis pasal lepa duk curi curi pembaris curi raba apa semua soalah ni layak buruk ini main mempermainkan hukum agama murtad hukumnya Allah SWT Allah SWT dia tentulah noh hukum di pemain murtad terus. Tentu ingat tu Ahmad Dulu dia ingat, dulu dia kata orang dah lupa. Dia kata Rasulullah sallallahu so alaihi wasallam, Muhammad. Yang simpan nyanggut tu sebab tak ada jilat. Tu jangan lupa. Melayu jangan lupa. Jangan mudah lupa. Tu menghina Rasulullah. Kalau orang besar dia kena ber... dia bila mana kita mempetikaikan hukum agama memperlecehkan Rasulullah hukumnya terkeluar daripada Islam. Ta'awudzubillah. Dan cara bertaubat dia, dia tak boleh tobat seorang-seorang. Dia kena buat pengumuman. Ikut level dia. Kalau dia menteri, kalau dia orang besar, dia kena umum. Saya bertaubat, dia kata-kata saya. Tobat seorang-seorang tak jadi. Jadi ada menteri dulu kata Musalla Sayyidina Muhammad kalau gerak tangan kalau jalan hukum gerak tangan habis budak-budak semua. Musalla Sayyidina Muhammad habis kena gerak tangan sebab lu curi rabah. Nak curi ni tuan nak kerak tangan ni bukan bukan mudah. Dia mesti ada nisab. Berapa kadar dia mencuri dia kena gerak tangan. Kalau tak cukup nisab bukan gerak tangan lagi. Saya gambar macam ni. Kalau jalan hukum Islam ni syariat. Tengah tangan bagi pencuri. Macam mana boleh orang tak mencuri? Jalan tengah pekan. Kalau tangan hak hudung ni tak buh dalam poket. Orang jumpa kita. Semua orang bukan tengok. Dia dah Ustaz? Semua orang bukan tengok. Lepas tu orang bakat tanya pula dia curi apa? Oh. Ayah ho, ha, jalan. Mana kan bos sangatlah poket. Kalau kelak macam tu, mesti orang kata curi apa? Orang tanya, curi apa? Nak minang anak orang. Tengok anak tuan tu comel bukan main. Handsome bukan main. Duduk-duduk tengok-tengok tangan tak ada. Pakai bersimak. Dia curi apa? Susah pun nak itu. Nak minta kerja, suara-suara fail tangan sebelah kudung. Soalan pertama mesti penemu tanya, curi apa? No. Psikologi dia cukup bagus. Orang jaga. Pasal kalau tangan sebelah tak ada, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, resiko nak hidup susah. tu ya buat. Maka syariat ni tujuannya untuk kita, untuk manfaat kita. Dalam jalan hukum dalam negara, hukum dalam negeri, hukum dalam kampung masyarakat dapat manfaat. Itu syariat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Asy-syari'atu ju'ilat li-salah. Syariat dijadikan untuk manfaat hatta tatlubahu minhu sehingga kamu boleh mencarinya Allahumma salli ala sehingga kamu dapat sehingga kamu dapat sehingga kamu boleh mendapatkannya maknanya syariat Allah buat untuk kita mendapat Allah contoh Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kadang-kadang seorang tu dia mendapat dengan satu habuan syariat, tidak mendapat habuan dengan syariat yang lain. Contoh kewajipan semayang. Satu orang ni Allahumma salli ala sayyidina Muhammad dia mendapat menemui Allah dalam semayang ada orang yang tak dapat dalam semayang tapi dapat dalam berpuasa ada orang tak dapat dengan berpuasa dapat dengan bersedekah dapat dengan zakat Allah Rasul sallallahu alaihi wasallam maka sebab itu syariat ni Allah mempelbagaikan syariat sebab itu Allah kata walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana Buatlah apa pun yang Allah perintah pasti kamu akan dapat Allah dalam perintah yang Allah perintah tu Allahumma salli ala sallam. Kita ni kecenderungan kita pada apa Saya usah insya-Allah saya berat saya saya berat saya saya nak semaya puasa puasa susah kita rebutlah dalam semayang tu maknanya semayang ni kalau kita rasa kita mudah dalam perkara semayang, semayang tu buat seelok-elok dan sebaik-baiknya bukan semata-mata kita menunaikan semayang tapi kita mendirikan semayang mendirikan semayang maknanya kita Memperlakukan ibadah semayang tu Yang pertama Hukum dia Syarat sah semayang tu kena ada Syarat Untuk mesahkan semayang kita tu Kena jaga bagi elok Contoh Allah salli ala sayang Kita kata Jumaat Semua perkara yang berkait dengan Jumaat Perkara yang wajib berkait dengan dia, perkara sunat berkait dengan dia, semua kita buat ikut SOP betul. Allah SWT Contoh. Nanti Jumaat disunatkan kita semayang, disunatkan kita mandi Jumaat. Usahakan. Seboleh mungkin tak pernah ada satu Jumaat kita, kita tak mandi Jumaat dulu pergi semayang Jumaat sampai ke peringkat tuntutan wajib tuntutan sunat mandi jumaat itu di antara nak pergi awal ataupun nak mandi jumaat dulu bila berebut di antara nak pi jumaat dulu ataupun nak mandi dulu utama akan mandi dulu dah abah kata besar sungguh mandi jumaat ni tak siapa sebab Jumaat kita nak berimpun. Kita nak jumpa kita nak bersama dengan orang lain bila kita nak duduk dengan orang lain syarak tak bagi orang lain merasa tidak selesa dengan kita itu agama bau habusuk busuk-busuk bau peluh pi jumaat ya Allah macam mana orang nak dekat tepi kita syarak tak bagi mandi dulu pi jumaat usahakan jangan di benda ni bukan wajib tapi Tuhan suka Usahakan P. Jumaat Kita hanya memilih pakaian Yang berwarna putih sahaja Cuba tengok Pergi Jumaat Allah SWT Sayyidina Muhammad Usahakan bila pi Duduk depan dulu Isi depan dulu Ada orang Bila pergi Jumaat Dia isi belakang dulu Keedah Untuk kita dapat pahala yang besar dalam mainan Jumaat. Kita main masjid, kita main depan dulu. Dan disuruh berebut-rebut main depan. Tamannuah tempat yang paling baik kita nak mainan Jumaat. Tempat yang paling baik kita nak mainan Jumaat ialah dekat dengan mimbar. Dekat dengan mimbar dekat dengan mimbar ni mimbar ke kanan Allah Subhanahu wa ada orang mengambil belah kiri dulu dia tak ikut SOP yang betul dia tak ikut prosedur dia tak ikut protokol yang betul macam mana nak bayar jual dia usaha pi ambil hak tak afdal dia pergi ambil yang kurang apa. Macam orang maya insya Maya insya ni, Allah SWT ala sayyidina Muhammad, banyak orang maya insya dia buat sunat qablih. Orang azan, lepas tu subhanallah, Allah SWT ala sayyidina Muhammad, sebelum daripada orang mayang, orang maya sunat, dia maya sunat. Allah SWT sunat qabliyah insya Tapi satgi bagi salam dia bangkit terus balik. Dia sembahyang sunat yang tidak muakat, dia meninggalkan yang muakat. Sebenarnya had jangan tinggal itu had lepas, insya-Allah. Had sebelum tu tak apa lagi. Lah ni kalau kita tak kita tak belajar apa dia yang utama. Duduk kira sedekah. Noh sampai ke kemboja sampai ke bosnia adik-beradik tak mikir apa Adik-beradik dia susah ni papa kedana ni sepatut dia utama adik-beradik dulu sebelum orang lain nulok belok-belok kau terus tu Sebenarnya afdal sedekah ke adik-beradik lagi daripada orang jauh Pi kunuri Bila main masih kunuri lima nak kunuri Dia kata pi kulin dululah Duk kula nang ngomong, pi kulih dululah. Tok ada sana tu batuk, ha, balik ke balik ke dekat ke dekat ke dekat. Yang pertama sekali tengok kenuri tu siapa panggil. Kalau kenuri tu kenuri adik beradik Afdal ah, ni adik beradik dulu walaupun dekat masalah so, saya maklum hak jahil tu tak ada hubungan rahim adik beradik dulu ataupun jiran dulu. Ha, maknanya masalah Sina Muhammad tu dia panggil amanah yang utama tu hak tu kita kena perinci. Baik. Jadi bila mana kita buat syariat ni betul, barulah pahala kita banyak. Jangan tinggal semayang sunat selepas insya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi Syariat memberi keuntungan pada kita. Hatta tatlubahu untuk syariat itu, kamu dapat mencari Allah dalam syariat. Allahumma sallallahu alaihi wa sallam. Kalau semayang, semayang. Buat bagi elok semayang. Semayang ni subhanallah, Allahumma sallallahu ala wa Muhammad. Kalau kita dah sempurna penjagaan terhadap semayang fardu, jaga pula pada semayang-semayang sunnah. Contohnya, kita kata semayang sunnah duha. Duha ni tuan-tuan, Nabi kita SAW dalam banyak riwayat, ada enam rukaan Nabi buat, ada lapan Nabi buat, ada dua belas Nabi buat, ada dua Nabi buat. Tapi dalam semua praktikal semahyang duha Rasulullah, Nabi tidak meninggalkan empat. Pada kebanyakan semahyang Nabi, Nabi tak meninggalkan empat. Kita dah buat dua. Dua, dua, dua. Ya. Ada hadis Nabi buat dua. Tapi kita tak buat yang Nabi paling suka. Nabi paling suka, Nabi buat empat. Pasal Nabi buat empat pula Empat satu salam Empat Satu salam Pasal apa Nabi buat empat Satu salam Sebab semayang siang Semayang malam Dia sunat buat dua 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 Contohnya buat tahajud empat rokat Buat dua bagi salam Pula buat dua bagi salam kalau kita nak buat empat siang, buat empat rokaat, satu salam. Macam mana orang semayang sunat tasbih? Tasbih ini empat rokaan. Kalau semayang malam, buat dua-dua. Kalau semayang siang, buat empat rokaan. Satu salam. Semayang malam, sunatkan. Disunatkan semayang dua-dua. Itu beza di antara semayang sunat malam dan semayang sunat siang. Kalau buat empat, jadi kita hanya bertahiyat pada tahiyat yang akhir sahaja. Ataupun dengan makna yang lain, Allah SWT ala sayyidina Muhammad. Setiap rakaat itu kita baca surah. Tak madai, kita macam semayang asar, mayang, mayang zuhur, mayang insya, hanya dua rakaat yang pertama sahaja kita baca surah. Kalau mayang sunat, afdolnya adalah pada setiap rakaat kita membaca surah. Baca surah pula di mesi atas ke bawah. Dia bawah beruah Baca Qul al dulu, baru baca Qul Wallahu Ahad. Makhruh hukum, dia tak ada pahala. Manakala nak baca surah, baca kuliah, baca izajah, baca tabbats, baca Qul Wallahu Ahad. Dia kena turun macam tu. Hatta tatulubahu. Jadi kita nak mencari Allah, ataupun nak mendapatkan Allah dalam syariat. Jadi tentulah kita akan dapat Allah dalam kita bersyariat. Qala hatta tuhatta taqlubahu minhu. Syariat daripada siapa? Daripada Allah. Syariat daripada Allah. Allah yang meletakkan hukum syarak. Hak ni Hukum dia macam ni. Hak ni hukum dia macam ni. Baru ni saya tengok. Tak tahu. Betul ataupun tak harap-harap salah. Sajak ni bila mana dia. Dapat tekanan daripada orang ramai. Salam Muhammad, Dia laki-laki. Tiba-tiba dia pergi jadi perempuan dia muyur hati dia dan nak jadi perempuan dia tak mahu lelaki-lelaki macam mana pun tak boleh syarak tak bagi jadi ada saya dengar mudah-mudahan tak betul dia nak tukar agama harap-harap tak betul na'udzubillah min zalim takkanlah sampai condong hati no nak pergi jadi perempuan sampai sangkut Korban agama Harap-harap Allah selamatkan dia Harap-harap tak apa InsyaAllah. InsyaAllah Kita kena rehat Apa pun Tuhan Tentu pada kita Kita kena rehat Sebenarnya Tuhan uji Dia lelaki-lelaki Tiba-tiba jadi lelaki-lelaki lembut Sebenarnya Tuhan buat macam tu sebab Tuhan nak uji tengok siapa aman paling baik. Aku buat hal macam ni tapi hukum macam ni. Ha ni ikut hal kau, ha ni ikut aku. Tentu liya' buluhakum ayukum ahsanu amalam. Nak tengok siapa aman paling baik? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita ni rambut rintin. Nak pi bagi jadi? Betul. Bagi betul rambut tu kau menyapa? apa? Tak boleh. Orang yang rambutnya betul ya. Nak bagi dia hintin hukumnya apa? Haram tak boleh. Tak boleh tukar ciptaan Tuhan. Allah SWT. Tuan-tuan. Jadi Allah SWT. Muhammad. Maka syara' ini daripada. Syariat daripada Allah. Allah buat sebab Tuhan nak suruh. Kita ikut syariat. Kerana dalam syariat. Dapat kita kenai Tuhan. Lepas tu dia kata. Bihi ta'ala bihi ta'ala. Dengannya, dengan pertolongannya. Maknanya kalau Allah subhanahu wa ta'ala tetapkan hukum, kalau Allah tak bantu, kita tak mampu Walaupun rumah dekat masjid, dengar tiap hari bunyi orang azan. Kalau Tuhan tak bimbing dia, Tuhan tak bagi taufik, hidayah pada dia, Tuhan tak tolong dia, dia tak boleh main masjid. Allah juga tapi semua tu laka pahala untuk pahala untuk jadi subhanallah tu yang dia katakan asy-syariatu ju'ilas laka syariat untuk engkau maknanya syariat Allah buat tak ada manfaat balik pada dia balik sebab Tuhan kita maha sempurna bila dia sempurna kat siapa pun dia tak perlu sebab apa Tuhan buat syariat pada kita? Sebab kita hamba dia. Kita perlu pada syariat. No, Allah SWT ala sayyidina Muhammad. Sebab tak syariat lah, Tak pegang kita pada syariat lah, Tuhan nak nilai kita. Tuhan nak bagi pada kita. Sebab itu Allah sebut wa qul ya'malu fa sayarallahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Allah kata wahai Muhammad kata pada hamba-hamba-Ku beramal. Dia akan nilai amal kamu Allah. Dia akan nilai amal kamu rasulnya. Dia akan nilai amal kamu orang-orang yang beriman. Jadi, bila mana Allah dah nilai, Rasulullah dah nilai, orang beriman pun kata, dia orang bagus tu. Tu orang masjid tu. Tu orang soleh tu. lah confirmation. Data orang tu telah pun mendapat penilaian Allah subhanahu wa taala. والله سبحانه وتعالى أعلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم المغضوب عليهم ورمهود. اللهم نبر قلوبنا ميلاتك اللهم نبر قلوبنا ميلاتك اللهم نبر قلوبنا كما نوات الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذابنا النار الله صلى الله عليه وسلم